Okay, so hai korang, hari ni kita nak understand meeting sikit. So kita nak main game. Game apa? Korang kejap lagi, okay? Ciao. Okay, so hari ni kita ada activity choose or choose. Activity ni simple je. Okay, kita akan panggil 6 orang team yang kurang 6 bulan dekat Farilism. Okay, dan team-team lama, okay, boleh tanyakan soalan yang relate dengan kerja. Okay, relate dengan kerja, korang boleh tanya. Personal pun sikit lah. Okay, alright, so semua orang kena tanya. Semua team lama kena tanya daripada team baru. Boleh tak dibatalkan team lama? Dan team baru wajib jujur. Itu dia punya game. Wajib jujur. Okay, so pertama saya nak invite Amir. Boleh lah. Ni orang sikit ni orang.
Let's go. Hot date lah. Soalan B. Soalan B, adakah bawa makan soalan ni? Member sebelah tak main eh?
Takde. Sama je. Sama je. Sebab apa selama ni? Dia selalu kata saya buat kerja, dia selalu ajak saya beli nasi rumah. Memandangkan semua tanya okay, semua dah tanya. So saya nak tanya kat Wani lah. Intern kat sini 6 bulan. So apa plan lepas adakah lepas intern tu nak sambung lagi ke atau nak sambung kat studio? Ada plan yang lain. So after 6 bulan ni Musa dah soalan. Aduh. Tentang sikit. Mana semua tak tanya lagi Wani. Okay, so nak tanya adakah Wani masih belum berpunya lagi? Ni buat gaduh eh? Okay. Okay, mana orang ni? Office ni? Siapa paling baik? Paling baik. Terpaling baik. Al-Hafiz. Abang.
Contohnya beli goreng pisang. Beli goreng pisang, orang nak goreng pisang. Kau nak pisang apa? Pisang abu ke? So, dia baik lah guys tu. Okay. Yubi. Siapa you? Yeah, you. Ya, assalamualaikum. Jadi soalan kepada Arif. Arif, hai. Soalannya adalah manusia dalam parenting ni siapa yang paling laki ke perempuan? Laki ke perempuan? Laki satu, perempuan satu. Haa, laki satu perempuan. Haa. Weh, dia dah kahwin dah weh. Kalau laki lah yang saya rasa okey sikit. Siapa ni? Cik Zaid lah. Sebab, Cik Zaid? Haa. Awak lagi ni dah ada best friend. Weh, ada. Sebab saya kan baru dalam bidang sales ni kan. So macam dia banyak lah macam bagi saya tunjuk ajar macam mana nak tolong. Waktu saya baru-baru nak datang sini pun dia yang tunjuk jalan saya balik Subang Jaya. Kalau tak saya tak tahu mana Subang Jaya. Tak sesat ibu lah. Cipu. Dekat Subang Jaya ni. Okay, yang kalau perempuan saya tak apa lah. Yang saya rasa tu intern lah. Intern pun tak tapi sama juga. Tapi intern banyak pada nak balas klien untuk dalam WhatsApp lah. So macam ada ayat-ayat yang saya tak tahu, saya tanya dia. Dictionary lah. Yang ketiga Erina. Sebab waktu mula pun sebelum saya ganti tempat Erin, Erin banyak tunjuk ajar saya. So itulah. Ini jauh berselamat. Mantap. So saya cari yang paling tersembunyi lah. Danish lah. Nampak sikit kepala. Kau kapal. Rambut. Okay, Danish. Okay. Nak tanya. Kalau turun job, siapa yang paling tak suka saja bila digandingkan? What the hell? Ya, selamat hari raya. Panas. Saya makin sampai sini makin panas. Saya nak tanya saudara Amir. Ya. Okey, soalan dia dengan cerita ada nice. Okey, panas. Ambil pula. Ambil. Oi. Kalau lagi tu ni chat ni. Kalau kena jujur memang kau balik je. Balik dia lagi. Slow, mic dah dekat dah slow. Wei, slow sikit jantung eh. Siapa paling gelap dalam Pak Izzat? Gelap.
Ada ramai. Ramai calon. Yang mungkin muka gelak-gelak tapi semua orang baik dan humble. Saya boleh tahu muka paling gelak saya rasa.
yang kalau turun job ni yang susah sikit Azimah. Oh, sangat kau bro. Susah nak refund. Okay. Pedas sikit, pedas sikit. Sebab macam Nas cakap kan, macam environment semua happy apa semua kan. Bukan macam Usna kan, boleh bagi macam yang environment yang tak okey tak dekat yang feminism ni? Yeah. Environment kan, contoh macam kadang-kadang team marketing macam dapat benda yang best lah kan daripada boss kan, daripada daripada boss kan. So dari office side ni mesti ada rasa macam boss ni buat sebelah ke apa kan. So tak best lah benda tu. Kalau ikut logik semua akan dapat sama rata. Cuma masa tu je yang marketing side lebih sikit. Soon nanti akan dapat juga. Lepas tu ada yang macam peli-peli macam tu tak syok lah. Kita semua dah macam besar kan. Semua dah boleh fikir. Semua dah boleh fikir matang lah benda tu. Ni apa nama tu, soalan ini adalah soalan 30 markah. 30. Jadi susah. Dia agak kebat lah, kamera berfikir aras tinggi sikit. Soalan ini ditujukan kepada tim saya, Arif. Soalan yang berbunyi, berapa harga package untuk tu? Berapa combo 2 event? Dia macam serious sikit. Okay, sebab berkenaan kerja lah, berkenaan kerja, okay. So Arif, okay, soalan yang saya tanya adalah apa nama tu? Apa kawan awak? Adaptation Arif tentang job scope Arif sekarang okay. Dan juga Arif rasa Arif boleh bawa ke tak job job scope yang sekarang, which is sales dalam finance. Ni kena editor juga. Record YouTube. Kita editor eh. Kena. Kita orang buat thumbnail. Rasa lagi satu apa yang kesukaran yang Arif hadapi dan apa yang Arif expect. Wow. Ini soalan yang besar. Hai, saya Arif dari Perak. Setakat ni kalau bagi apa pasal adapt ni macam rasa tak boleh lah. Tapi saya cuba sebab ni baru tak sampai lagi sebulan saya duduk dekat bidang ni kan. Tapi kalau sejujurnya memang rasa macam macam susah lah nak survive kan. Sebab tu memang bidang sales ni memang bukan orang kata calang ada punya cabaran dia tu. Macam nak apa tu, nak cakap ayat-ayat manis dengan klien. Lepas tu nak tarik klien tu. So macam tekanan dia kat situ. Macam nak close tu susah sikit. Sebab saya memang jenis yang nak cakap pandai bercakap tu tak sangat. Tapi kalau nak, saya cukup menyembang tapi saya jenis bukan suka nak kalau macam nak apa ni, orang kata nak tarik orang tu macam susah lah macam tu. Sebab saya pun kalau nak cakap nak mengurat orang pun tak boleh macam tu. Dennis je nak lima soalan. Nak tanya soalan dia siapa, contoh lah Dennis nak buat kerja tu kan, nak buat kerja contoh nak capai KPI 1 satu hari tapi orang tu cakap tak payah buat, siapa?
Pendapat Usna terhadap Encik Faiz. Describe. Banyak. Oh, banyak. Baik, Encik rajin. Baik, Encik rajin. Nah, kalau kita kat dalam kapal kan. Kita dilanda tsunami yo. Ah yes, aku nak 5 orang. Siapa yang nak selamatkan selain daripada tim BD? Siapa 5 orang? Perempuan, Fida, dengan Manida. Okay. Lucky, Rafus, Jibais. Okay, dah soalan jawapan apa ya? Okay. Sorang lagi. Sebenarnya kita nak terima jawapan Cik Faiz je kan? Yang kita ada dengan kawan-kawan, dengan orang yang kita sayang lah. Siapa? Siapa? Syami? Tak, dengan kawan-kawan lah. Dengan team Paragizer. So kalau macam kita buat kerja tu, jangan buat kerja sangat. Tapi KPI siap lah. KPI siap lah. Pada spin ni. Itu sahaja untuk korang. Jangan lupa subscribe, like, comment dan share.